A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa syartu sihatil ijabi wal qabuli kaunuhuma bila faslin bisukutin tawilin yaka'u bainahuma bi khilafil yasiri wala takhalluli lafdin wa in qilla ajnabiyin anil aqdi bi allam yakun min muqtadahu wala min masalihihi wa yushtaratu aidan ay yatawafaqa makna la lafdan. Falau qala bi'tuka bi alfin fazada aw naqasa aw bi alfin halatan fa ajalla aw aksuh aw muajjalatan bi syahri fazada lam yasiha lil mukhalafati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syartu sihatil ijabi wal qabul, dan bermula syarat sah ijab dan kabul. Kaunuhuma, itu bermula keadaan keduanya ijab dan kabul, bila faslin, itu dengan tanpa berselang. Itu dengan tanpa berselang. Dengan pun tanpa berselang, bisukutin tawilin, dengan diam yang lama. Yaka'u bainahuma, yang terjadi ianya diam yang lama. Bainahuma, di antara keduanya, dua lafaz ijab dan kabul. Bi khilafil yasir, dengan sebalik diam yang sedikit. Jadi surah dilikat syarat sah melakukan ijab dan kabul nyo bekna diselangi ataupun bekna im yang panjang, bekna im yang lama, bekna im yang trip, yang mana antara lafaz ijab dan lafaz kabul nyo bekna diselangi oleh masa yang lama. Diucapkan lafaz ijab oleh si baik, si penjual, langsung si mustari, si pembeli dikabul, baik diselangi oleh diam yang lama. Dengan sebalik diam yang sedikit, moyo tekedi diselangi diam yang sedikit, nyo hana pupu. Dupna kadar diam yang sedikit, iaitu kadarnya, ukuran, getanyo tarik nafas untuk mengucapkan kata-kata. Sedangkan bila kalebih di atas ukuran tarik nafas, nyo kagekun dengan diam yang lama, maka hansah ijab dan hansah ijab dan kabul. Jikalau dalam qauluhu wa syartu sihatil ijabi wal qabuli kaunuhuma ilah. Ya, pegah dalam syuru'u fi bayani syurut. Dianya itu masuk pada menyatakan segala syarat-syarat rukun baik yang tiga. Rukun baik yang tiga yang alati hiya, dianya tiga, itu al-aqid, yang melakukan akad, dan makud alaih, dan sirat. Ilikut kalau tak tepu lagi tanya, akid adalah dua draw, si baik dan si mustari, penjual dan si pembeli. Sedangkan yang dimaksudkan dengan makud alaih juga dua, saman, harga, dan musamman, barang yang dihargakan. Olehnya sirat juga nadua, ijab dan kabul. Maka geplah dia tambah-tambah. Wa bada'a bi syuruti sirat, dan gemula ianya musannif dengan syarat-syarat lafaz. Dia kena pegah, nyo kena puno bag tayo, kena jelaskan bag tentang syarat-syarat daripada rukun. Rukun
dalam sabah-sabah daripada lain na syarat. Jadi gemula lain kusaneh pun dengan syarat daripada sirat jual beli ataupun ijab kabul. Ya. Wa dzakara minha ataupun wa dzukira minha, dan disebutkan orang daripadanya syarat matnan nisbah matan wa syarahan dan nisbah syarah arba'ah, akan 4. Ya. Jadi muyatakalan takalan matan dan juga takalan syarah nyo berarti disebut syarat daripada sirat ataupun lafaz jual beli, lafaz ijab kabul nyo naput boh. Nyo ingat. Berarti syarat baru sah dan pegat ijab kabul naput boh syarat. Syarat baru sah ijab kabul benar put boh syarat. Wahya dan bermula dianya put adamul fasli, itu ketiadaan berpisah. Bek berpisah, bek diselangi dengan diam yang lama. Kasaba? Adamu ta'liq, bek na ta'liq, bek tak sangkut-sangkut hal lain. Adamu ta'qid, bek memperwaktu. Ka? Olian syarat selanjutnya tawafuk, cocok ataupun sepakat ijab dan kabul, makna nisbah makna. Jadi sesuai ijab dan kabul, nisbah makna. Nyo put boh syarat daripada lafaz ijab kabul. Bek berpisah, bek na ta'liq, bek na sangkut-sangkut hal lain, bek waktu dan bercocok lafaz ijab dan kabul pada makna. Sedangkan penjelasan itu nauke bak matan. Kailehnan. Wa baqiya alaihi minha samaniyah, dan kekal di atasnya pun kena, dan kekal di atasnya syarat, dan kekal di atasnya tiap-tiap minha daripadanya segala syarat-syarat oleh 8. Ya, benar. Rupanya yang nak tersebut menyatakan dalam matan dan dalam syarah, atau matan toh matan, qurratul ain, syarah fathul muin. Nyo yang nak tersebut dalam matan, nyo cuma boh. Yang pertama bila faslin, yang kedua untuk bila ta'liqin, yang kelima bila ta'qitin. Ayo kan? Jadi boh. Olian bila takhalluli lafdin ajnabin, berarti put boh. Rupanya tungku menyatakan di dalam i'anah nyo 8 boh tu siga tinggal. Berarti 8 tambah apa padum? Padum boh? Enduk nak. Syarat barosah ijab kabul na 12 boh. Ku tak minje. Syarat sah ijab dan kabul na 12 boh. Berarti put boh kalau disebut tinggal 8 boh tu. Toh 8 boh tu al-awalu bermula yang pertama minha daripadanya 8. Allah yughayyiral mubtadi minal aqidaini ma atabihi, bahawa tidak merubah oleh orang yang memulai daripada dua si akid, itulah si penjual dan si pembeli, ma atabihi, akan barang yang mendatangi ataupun mendatang ianya si mubtadi bihi dengannya barang. Syarat yang pertama, le urang yang mulai akad, apakah si penjual, apakah si pembeli, nyo baik diperubah, baik diubah ucapan awate dimulai ijab ataupun munyabak serah si pembeli dikabul puno. Kata keditina falau qala bi'tuka, maka jikalau berkata yang seorang bi'tuka zal abda, jikalau berkata yang seorang aku jual akan engkau akan ini hamba,
Bal akan tetapi jariyah. Kemana jariyah? Hambai nang. Faqabala, maka mengkabul ianya si pembeli. Lam yasiha, niscaya tidak sah ianya jual beli. Ya, benar. Jadi syarat yang pertama, orang yang memulai akad nyobek dipubah. Bek dipuubah berarti putar yang diucapkan oleh ji. Lagi contoh tu pubah. Ikut. Long publo hamba agamnya kepada kah. Tetapi hamba inong. Kongkai balik. Pun ate diijab. Long publo hamba agamnya kekah. Bal jariyah. Kan hamba agam. Tapi hamba inong. Ikabul tu kebaik kabul. Arti kalau terima ikut pembeli nyan hansah. Hansah pakan karena kai pubah. Leh pun dikun hamba agam. Kemudian kai dikun hamba ineng. Menanti lagi contoh ikun biak tukar hadza halan. Long publo kepadakah halan, hal keadaan hal. Mana halan? Patikan tempo tunai baotenya naju. Bayo kan? Kan tempo mana hal. Jadi yakun bal muajjalan. Ya, tetapi ditempokan. Long publo berarti barangnya kekah jino. Tetapi tempo untuk anda. Kaya kan? Nyan hansah ke pula. Nyan lam yafsihah nyan juga hansah. Pakan hansah karena diubah. Alasan hansah apakan? Lidha'fil ijab. Karena lemah ijab. Ada yang kekun ijab konyo jid daripada salah sidra. Apakah dimulai oleh si pembeli ataupun dimulai oleh si penjual. Jadi ahwat dikun lagayan likun oleh yang kadi balik. Nyo hansah bila dikabul. Pakan hansah karena lemah ijab. Ijab. Berarti lafaz ijab ni lemah. Dengan sebab apa lemah? Bitaghyir, dengan sebab merubahkan. Lagi naju. Long publo hambanya kekah. Kabeh. Baik yang kengkelek long publo hamba agamnya kekah. Bal jariyah. Tetapi hamba inang. Pun bukan hamba agamnya ke hamba inang. Menanti long publo hambanya kekah jino hal. Oh tetapi muajalan tempo singo. Maka nyan kun ka dipuubah. Munyo lagayan nyo hansah jual beli. Yang syarat yudakun yang pertama daripada 8 buah yang pertama. Asani bermula yang kedua, at-talafudu itu melafat bihaisu yasma'uhu dengan sekira-kira mendengar akannya lafat man yuqarribuhu adatan oleh siman yang dekat ianya man akannya seseorang adatan pada adat. Wa illam yasmi'ul mukhatab, sekalipun tidak mendengar ianya man. Oh benar, sekalipun tidak mendengar akannya lafaz oleh si mukhatab. Sekalipun tidak mendengar akannya lafaz oleh si mukhatab. Nyo payah hati-hati yo. Karena nyo kadang dia hendak ada perhatikan barang lagi nyo. Yang kedua, syarat baru sah ijab kabul. Lafaz yang tak putibit nyo kira-kira beduh didengar oleh orang yang to di samping kita nyo. Mana orang di samping kita nyo, ya, di samping kita duh didengar je. Ba'adat munyo nyobe tamu sulik dia duh didengar. Maka berlagaian berarti orang takun lafaz ijab kabul. Bek le getanya lang igau la ruwa igau. Uri samping dah samping mudih dengar han. Walaupun kedai hana dengar oleh si mukhatab. Walaupun ku orang yang tak khitabkan perkataan kedai hana dengar. Hai pula si penjual kun. Berarti ku saya khitab kepada si pembeli hana dengar je. Hana dengar oleh si pembeli. Sah yang kata-kata ijab tu bila
suara yang kita keluarkan kira-kira mina urang di samping kita yang tong kita baadat didengar suku kita, maka nyan kasah kepada lafaz. Faham? Walaupun handi dengar ke dia pembeli. Mai dia yang tujuan kita konyo untuk pembeli. Mami handi dengar ni pakai je. Ya, muno. Ya, muno kita kedi. Kiban nak surah bati hinosah dan nak surah kabul, sedangkan lezi pembeli hana dengar. Upom lagi kira-kira surah. Halo. Upom. Suara yang dia keluarkan ahwate tak pegat ijab, nyo kira-kira beduh didengar, munyo dekedi na urang samping kita nyo deuh didengar suara kita baadat. Jadi beduh didengar oleh orang yang berada di dekat kita. Walaupun kedai urang yang tak khitab lagi kita itulah si pembeli handi dengar je. Mai dia legak. Memunyo dekedi si pembeli handi dengar ku puji ijab. Kibanci jual beli. Kayo. Wa yatasawwaru wujudul kabul dan ditasawwarkan akan adanya kabul minhu daripadanya si pembeli ma'a adami simaihi beserta ketiadaan mendengarnya si pembeli bima iza balaghahu sami' dengan barang apabila mempersampai akannya barang oleh si sami'. Faqabala, kemudian mengkabul ianya si pembeli fauran, hal keadaan segera. Berarti tasawur surah di mana? Ngena surah. Baik si pembeli handi dengar tapi sah jual beli. Kibang ngena surah. Meno hai. Ahwate ikun le si penjual. Kalung publo barangnya kekah hai pembeli dengan harga sekian. Sudahnya raya bacut. Munyon dekedi na urang samping di dengar. Kebetulan si pembeli hana di dengar. Kayo kan? Man sah munyo kasu lagayan. Yang baik tamu sudah ubu tak tinggal munyo na urang samping hana di dengar, nyan hana kira. Cuma kiban cara aku kejadian. Meno. Tata kedi na surah gekabul oleh si pembeli pada handi dengar, meno tak kedi ji. Berarti yang dia dengar bunuh orang yang lain. Budak orang lain disampaikan bagi pembeli. Maka budak pembeli dikabulkan. Berarti naurul haidrawa. Kelas penjual kalung publa berarti kitabnya kegata dengan harga sekian. Ayo kan? Lihat pembeli handi dengar. Lihat orang yang dengar perkataan kita kemudian sampaikan bagi pembeli. Hai. Hana kabul goi pak kali pijak pun. Langsung dengan secara segera dikabul. Maka sah jual beli pakan karena suara yang dikeluarkan buno memang suara yang kira-kira nak urang di samping ji, urang yang tong ji nyoba adat di dengar. Arti hana madang ngan yang meme abah. Lagi semayang ke. Meme abah madang nah hamada yan. Asu di dengar keroh di dengar gop hanya hana madang untuk lafaz kabul. Ya. Yang kalih nan ya. Ataupun hamalar rih. Ya, membawa oleh angin ilaihi kepadanya si pembeli akan puime akan lafaz ijab. Faqabala kadzalik, maka mengkabul ia. Maka mengkabul ia kadzalika seperti demikian. Pun mana seperti demikian secara fur. Kan? Jadi ataupun munyo si pembeli hinai dah. Munya ukuran bati tanya musuh uri samping dia dah dengar. Tapi si pembeli hana dah dengar. So yang pada gara-gara ibapot suli angin. Try ibapot suli angin kada dengar si pembeli. Ikabul ju sah jid. Ya, kongkai le. Tak. Au qabala ittifaqan. Mana ittifaqan berbetulan kan? Ataupun ikabul ia ittifakan hal keadaan berbetulan. Leikun le penjual didengar tanda putan le pembeli kai kabul. Secara kebetulan pahlikun le si penjual. Ya, berarti nyan juga kagekira. Nah, kama mujarimi sebagaimana barang yang ada dalam mujarimi. Naklan anis simim. Gecok daripada simim.
Falau lam yasmi'hu, maka jikalau tidak mendengarkan ianya lafaz, maka jikalau tidak mendengarkan akannya lafaz oleh siman biqurbihi, di dekatnya, lam yasiha, niscaya tidak sah. Dia terkedi di musuh ubud, kira-kira menauri tapi handi juga, maka hansahnya kepada lafaz ijab kabul. Kahnya syarat yang kedua. As-salisu, bermula syarat yang ketiga. Baqa'u ahliyah illa wujudi syaqqis sani. Ya. Syaqi pun mana syaqi? Pihak. Kekal ahli hingga wujud pihak yang kedua. Ya, berarti baru sah lam ijab kabul. Nya berarti berkekal ahli hingga wujud pihak yang kedua. Berarti bermentang ahli hotel diijab oleh si penjual dan takdirkan bunuh. Nya di katruk bak kabul, katruk bak si pembeli kabul, mentang ahli. Hai lan jual beli kenyo ji, kenyo nak surah ahli ji. Ahli lan jual beli biar anak mayit itu kena akui 4 syarat-syarat, berarti baru ahli dalam jual beli. Maka bermetang kekal sebagai ahli dalam jual beli hingga kabul. Muhana hanjut. Ya, makanya kita kerjakan falau jannal awal, maka jika pungo oleh yang pertama. Lekiban pungo baidong. Falau jannal awalu, maka jikalau gilalah oleh yang pertama, qabla wujudil kabul, sebelum ada kabul, la masya nisya tidak sah. Hai. Si penjual dengan si pembeli tidak waras, tidak pungo. Mana je beno? Si penjualnya ini si gaga bereh di. Si gaga pungo ilat lahap. Menan tengah tawar menawar beno nyan bereh mentang. Olian diijab ju je. Ha? Kalung pula barangnya kekal dengan harga sekian. Lei kenyan pungo ju. Le si pembeli ko le kabul, nya hansah ya. Hansah pakon hana kekal sebagai ahli dalam jual beli. Nak kejadian ke bahana? Ha? Nak kejadian haji. Yang hana tulis. Hal lagi pegang surah takrir pancuri mesua. Tahu kan? Ya, mah naitet beda. Ya, pancuri mesua mah naitet beda. Yang kai le, pada ubah kah? Lebo. Ar-rabi'u, bermula yang keempat, ayyakunal kabul, itu bahawa adalah kabul mimman kena itu sabit daripada siman puan katanya sudira ma'ahul kitab, daripada siman yang akan dijadikan berserta nyaman akan khitab. Oleh syarat selanjutnya, kabulnya dibak siman yang dikhitab. Kusoi khitab, maka dia yang kabul. Baik kabul orang lain. Falau qabala ghairuhu, maka jikalau mengkabul oleh selainnya siman yang terjadi bersertanya oleh khitab, berarti man saudara juga daripada siman yang terjadi berserta nyaman oleh khitab. Berarti yang kabulnya bu orang yang dikhitab. Bu orang yang dikhitab adalah si pembeli bunuh, baik orang lain. Falau qabala ghairu, maka jikalau mengkabul oleh orang yang lain fi hayati, pada masa hidupnya orang yang dikhitab, au ba'dahu au ba'da mauti, ataupun sesudah matinya orang yang dikhitab, lam yasiha, niscaya hanasah ianya jual beli. Kalau berkah hantam dah dengar bila gaya. Jadi syarat yang keempat, kabulnya berbak orang yang kena khitab, kusoi kunya, ke si pembelian yang kabul. Maka baik kabul orang lain. Beda mesti tanya dua tu. Dua draw tajak mublaw. Kau kan? Dua draw tajak mublaw. Berarti tanya tidak tengan pendamping tu bodyguard. Ya kan? Letak mepeng, payah bodyguard damping. Maka ditawar menawar, budak pegang akad, ikut penjual, kalung pula barangnya kekah dengan harga sekian. Budak bodyguard katanya. Kan tanya yang belah kabul bodyguard dia pai orang lain. Orang yang lain ya kabul. Ke baik kan? Kalung belah. Apa pasal dia belah? Ini tukang jaga. Katanya jaga awak-awak buka pintu motor. Apa pasal dia belah? Kecuali dari rumah haju tai wakilah kat belah ikah dia dah duduk motor yang lain cerita.
nyo tanya yang belah masa haji kabul. Sedangkan yang dikhitab kepada si pembeli. Baik kepegang oleh mati ataupun mataudib. Sudah mataudib lagi terkedi benar. Ataupun ka mati hajadid. Hai musuh menan li dijab, tap dijab kepada orang mati yang dikhitab benar si pembeli benar yang dikhitab. Lu diijab goleh temu tu ka mati, tuan mati. Isa lengo ni ka ku terima. Yang belah ji, isa ji kau terima. Sinyo ka mati, hinan jum timpan. Hansa. Hansa. Ka berubah ka? Olian ay yadhkural mubtadi minhuma as-samnu wal musman. As-samna wal musamman. Bermula yang kelima itu bahwa menyebut oleh orang yang memulai daripada dua orang yang akad, itulah si penjual dan si pembeli, akan pun sebut akan harga dan barang. Atau yang kau ikut lo. Syarat baru sah ijab kabul, orang yang pupun akad. Apakah si penjual yang pupun, apakah si pembeli yang pupun, disebut barang dan harga. Contoh si penjual. Kalung pula barangnya kekah dengan harga sekian. Nyo mesti kun dengan harga dan barangnya mesti pegah. Kalung pula barangnya dengan harga sekian. Mesti. Ataupun dari si pembeli. Kalung pula barangnya dengan harga sekian. Kalung pula barangnya bakal dengan harga sekian. Punya orang yang memulai akad, nyo mesti nak sebut harga dan barang. Sedangkan untuk orang yang seut, hana payah. Jut hana seut. Getama harga dan barang. Contoh, si pembeli kun pun. Hai penjual. Kalung bela barangnya bakah dengan harga sekian. Bedah si penjual kun. Kalung pula kajut. Ataupun dikun dari pembeli pun. Kalung pula barangnya kekah dengan harga sekian. Kalung pula si penjual kajit. Si pembeli. Yang baik mana? Bedah si penjual, yang kun si penjual pun. Kalung pula barangnya. Kalung pula ke? Ataupun kalung pula. Kalung pula yang lagi biasa model ekspres. Kalung pula, kalung pula hana sah. Pakon hana disebut harga dan barang. Ya. Mana kau kejadian? Ada le kejadian empat ke berhanjut. Pakai apa yang kun? Munyo kagukun dipakai kagukun oleh si penjual mesti. Cuba kagukun oleh penjual mesti awal gakak oleh penjual benar ke? Kalung pula. Mana ke kan? Stop le. Longkun ni le pun. Ya. Ataupun nak munyo dek di kagukun le kan kenyo kan pun. Berarti hanasi berhale. Kalung pula kan. Nan tagai kun. Nyo hana pusat dah yo. Bele. Meno le. Meno. Nyo longkun pun. Kalung pula barangnya badrone dengan harga sekian kiban. Kan pula kaman. Kau empat payah kau le. Hana madang dia akan juga. Mesti contoh si penjual dia akan kalung pula. Bedah tu tinggal tu hukum. Munyo hana sebut harga dan barang karena ganyan orang yang akad pun pakai hansah. Yang kiban jara koh je le. Bele. Munyo kana mena dah balung kun ni dengar long kun le. Bahlung akad. Kalung pula barangnya badrone dengan harga sekian. Kiban. Kan pula ke. Hai supaya baik bengen ke yang tu. Tokit ke dia seolah-olah. Padahal kan tanya mulai pun biar yang mulai pun kana hana doa. Ya, keempat. Barang gedron, peng kilo. Sama aja. Barang? Hana gak kun ya harga nan. Barang gedron peng gelung. Barang gedron peng gelung. Nak sebut oleh orang yang pupunakat barang harga hana. Barang gedron tu kan? Peng gelung. Hana kepegah ke belah padung. Nyo payah sebut barang dan harga. Pasal kitab. Kalung belah kitabnya nyo si pembeli pun. Kalung belah kitabnya dengan harga sekian badron. Kalung pula ke. Kasah. Karena yang iktibar orang yang kun pun. Orang yang kun pun. Ka. Kiban pulsa, kiban. Puta kiban.
Pulsa kirim lah HP. Ha? Putai jap pulsa. Kalau gaya pak liket. Munya tergedi barang yang ma'ruf jual ji berarti dengan mu'atah, kira kepada jual beli, maka sah terangkat. Ya kan? Kali liket. Berarti dang juga pendapat Nawawi. Ya, yang apa dum kah? Dan bermula yang keenam itu bahawa mendatangi dengan kaf kitab. Ya, berarti benar kaf kitab. Berarti payah kunci lom hai. Payah kunci kaf kitab. Mana kaf kitab punya bahasa dia kekah. Kalung pula kekah barangnya dengan harga sekian. Payah benar yang kah yang ni. Walaupun kah dia payah benar. Nampak? Tokun tu. Kumpulan ya? Bahawa mendatangi dengan kaf kitab benar. Berarti munya tergedi guna si pembeli yang mulai kita bacarakan. Kalung bela daripada drone barangnya dengan harga sekian. Berarti barang benar sebut harga benar sebut, kahnya benar sebut je. Kamu saja kamu telah aku beli daripada engkau akan ini barang dengan harga sekian. Itu kalau bahasa Indonesia. Kalau bahasa Indonesia, punya bahasa Aceh kah juga kan? Kah lah. Tapi kah nak penting kah? Penting mesti. Cuma walaupun kepegah menan, ipak likat kena kepegah. Berarti punya untuk yang orang yang awam gepeme punya tergedi geganto. Ganto ipai lagi contoh patah ta jatah tanyan berarti rumah kagak apa patah. Yang ketentuan yang mesti kaf. Putai dah kun. Hamzah. Yang namanya syarat itu mesti semuanya ada. Jika tak maklum. Aku pihakun dit. Kau pihakun dit. Pihakun. Mana ada hanam sao? Long blow. Adapun long pu blow. Ku sao? Hanam sao? Ku saya pu blow. Hanam sao? Makanya long pu blow kekah. Barangnya harga je sekian. Pihakun menan. Dan diistisna daripadanya mendatangkan dengan kaf kitab akan si mutawasid yang terdahulu. Mamunya dekedi orang yang geleh yang pegang akad nyo berarti hendak payah kaf kitab nyo kan. Kiba orang yang geleh mesti tayo nak leh dra orang, tidra penjual, tidra pembeli. Na orang lain ni keleh orang lain bak si penjual. Hai penjual, ka ke belah. Maka hendak payahkeun kaf kitab katanya. Kau pula kukah long. Hanale. Kakak pula medan daya. Kajut. Ya, benar. Yang ke si mutawasid surah malam marau. Orang yang ketiga. Berarti punya tergedi kan orang yang ketiga, dua je antara si penjual dan si pembeli mesti nak kaf kitab. Ya. Menanci diistisnakan akan lafai na'am daripada dua yang melakukan akad. Ipai terjawab kena, terjawab ipai. Mesti terkedi si mutawasid jawab na'am sagai. Oh, itayang oleh si mutawasid bak si penjual. Hai orang yang buat si pembeli, ka kabla hai pembeli, ka jawab. Yang berarti kau nyo hana pakai ka ketak le. Yang istisna, yang hina hana pu. As-sabi'u bermula yang ketujuh. Yang kiban tulisan. Kiban yadhifa. Fa. Hana titik. Munyo yadhifa mana? Munyo makna dhaifun apa kan? Tamu lah. Ganda. Dai melayani.
buku yang dah kena. Idafah ha. Adhafa. Dia kata adhafa. Mudhaf. Bahawa mengidafah ianya seorang akan jual bagi jumlahnya jual. Semuanya. Semuanya. Kaptui. Berarti atai pula berkeseluruhan. Jualnya diidafah berarti maksudnya dipubla secara keseluruhan mansabah. Ha? Makanya ke falau qala bi'tu yadaka, maka jikalau berkata yang seorang aku jual akan tangan engkau. Lam yasihan nisya tidak sah. Hai jara apa dua. Ba urang nyai publa tekan kan jara publa. Hai mesti lagi contoh siapa budak. Budak kan tabah ya. Hai budak, tabah. Budak kan budak boh. Kan budak mai babyan, budak-budak. Lamit. Maka yakin kagok kalung publa tan jarakah. Nyen kanyo sebahagian tegai publa. Ya, nyo hansah ke pegah. Dibanci bui publa mandum ni tabah budak ai publa. Kaya kan? Kaya kan? Yang ketujuh, betul ya? As-saminu bermula yang ke-8 ayat sudah lafzu li maknahu, bahawa mengkasat ianya si akid ju akan lafaz bagi maknanya. Awate dilakukan ijab benai kasat. Lafaz yang diucapkan naik kasat kepada makna ikasat kepada atau diucapkan kepada semua kata. Orang yang dengar ikasatkan makna. Memang betul-betul berarti induk publo. Berarti nak kasat je. Kan tengah anda sadar hari kun. Makanya aku kena falau sabaka bihi lisanu, maka jikalau sabek dengannya oleh lisan, terdahulu dengannya lafaz oleh lisan, au kana ajamian ataupun ada yang lafaz itu ajami, la ya'riful makna, yang tidak diketahuikan akan makna lam yasiha niscaya tidak sah. Olehnya orang yang pegat akadnya benai kasat hotel ucapkan lafaz kepada makna. Makna ji disadar hotel kun. Makanya punya seandainya orang yang sabek lisan, terlanjur lisan, orang terlanjur lisan roh kun. Kalau pula barangnya kekah apa dengan harga sekian, roh kun. Kan sengaja kun nyahan sah. Ataupun ikun dipakai sebuah bahasa yang ajami yang hana terfaham, yang hana tertipu kepada makna baik nyohan sahcit. Hai bahasa ajami yang kan bahasa Arab. Bahasa ajami yang kan bahasa bedah no bedah. So bedah. Berarti bedah si penjual mesti. Yakin bak si pembeli pakai bahasa roy. Geruk mesti ham semunan bahasa. Ya kan? Kan maksudnya bahasa yang hanya dipahamkan makna kepada maksud jual. Maka mau dia hamzah. Kaya kan? Hamzah apa kan? Hanya depu. Baik. Kan bahasa rian kan maksud lu nyot contoh bahasa yang hanya dipaham kepada makna jual. Ataupun menuju contoh dah kedi tabo ngak nak. Eleh. Mesti tekengan lah. Tekengan. Mesti bahasa tekengan. Mesti kalung pula barangnya kekah dengan harga sekian ke mana kun? Hai, banyak kamu kem juga contohnya. Barang gimana barang ini? Ku jualan. Jualan barang ni. Kekam. Tukam. Yang mesti gayan penjual, long pembeli gakan balung nan. Tukam ke balung, dah kepui lo. Yang Hamzah lagi kan. Pakon karena makna gayan memang naga kasat makna, tapi dah kepui lo. Anda ada faham kepada jual, bagian ada faham. Dibancit yang teman-teman ada faham pakai bahasa Indo lah.
Ha, benar. Makanya payah belajar ni cara jual beli benar. Ha. Ha. Hanya sebagai contoh ngena. Kaku belai. Kalung pu belai barangnya. Kiban. Oh, ha? Kalung pu belai barangnya ke gatai. Yang benar. Kiban. Ha? Dry. Aku dry. Kan yang boleh pegang mana? Nyo kan ino pegang pakai bahasa ajami jeut. Cuma boleh dipahamkan makna kepada jual beli. Hanya sebagai contoh menteng, pandai menan man. Kai leh. Kan, karena sabah kesimpulan kan. Berarti syarat daripada jual beli, syarat sah ijab kabul benar mandum 12 buah syarat. Yang ingat. Nah, syarat ijab kabul mentang. Syarat ijab kabul benar 12 buah. Hanasi untuk syarat si akid. Si ba'in dengan misteri yang ilm. Hanasi syarat si makun alih. Dan makun alih harga dan barang. Yang ilm pembicaraan. Ya. Olian kalau lai luar wala takhalluli lafdhin dan tidak diselangi lafaz wa in qilla sekalipun sedikit wa in qalla sekalipun sedikit ianya lafaz ajnabiyin yang ajnabi ianya lafaz daripada teman ajnabi anil aqdi daripada akad. Kiban surah bi'al lam yakun min muqtadahu dengan bahawa tidak ada ianya lafaz itu sabit daripada kendakinya akad dan tidak daripada kemaslahatannya akad Jadi barusah ijab kabul baik diselangi oleh lafaz yang ajnabi walaupun lafaz yang ajnabinya sedikit need. Arti antara ijab dan kabul nyo baik diselangi le lafaz ajnabi. Ya. Arti langsung ju ahwate ucapkan lafaz maka lafaz ijab lafaz kabul baik diselangi oleh lafaz yang lain. Baik na kalam lafaz yang lain. Makanya sampai ke kini tino kiban wa in qala sekalipun sedikit lafaz yang menyelangi berarti baik berselang nyo walaupun sedikit je kepada mudarat kepada mudarat makanya langsung ju biak tukar za bi kaza baik selangi dengan lafaz yang lain menancit atau jawab baik dan juga baik pegang habar-habar yang lain bentuk tengah diangkat kalau pula barangnya ke gata dengan harga sekian belai apa na belai aku balik penglek orang yang berseut no kai ka diucapkan kalam yang lah ka diselangi oleh kalam yang lain bahkan kekenina wa huwa syamilun lil harfil mufham dianya itu melengkapi bagi satu huruf yang dipahamkan sabah huruf matang diselangi tapi dapat dipahamkan makna nyo juga kajet kepada mudarat hang saleh jual beli hang saleh sirat jual beli sabah huruf sagai hana trade sabah huruf yang dapat dipahamkan makna nyo kagak kira diselangi oleh ajnabi ya kan ya wawa muttajihu dianya itu yang diwajahkan bahkan karena kalimat yang kira kepada kalimat walaupun sabah huruf yang dipahamkan makna kira kepada
Sabah huruf yang dapat dipahamkan makna akan gerak kepada kalimat. Makanya menyerta selangi dengan sabah huruf yang mana hurufnya hana menyangkut dengan jual beli, hana menyangkut dengan kemaslahatan jual beli, makanya han sahleh lafaz jual beli. Begitu juga diselangi oleh huruf yang ketiadaan dipahamkan makna. Wa mahallun nazar. Tapi menyerta kedi diselangi oleh sabah huruf yang hana dapat dipahamkan makna, han tak depu makna, nyo hino na khilafiah para ulama. Na nazar hino. Ka. Naam bicit menan yughtafarul yasir, dimaafkan akan yang sedikit. Linisyan karena lupa, au jahlin ataupun karena bodoh. Jika diodorkan. Sama seperti sembahyang. Mamunyo tekedi diselangi sedikit sagai. Ya kan? Pakan diselangi dua ataupun karena jahil, tapi yang jir kepada odor, yang dikira kepada odor. Sama lagi sembahyang. Munyo tekedi tak ipat bak sembahyang kenai bak sabah huruf ya kan? Munyo tekedi na surah odor, maka nyo hanapu pegah dimaafkan. Sama seperti sembahyang. Menancit, wa yuktafar, dimaafkan akan lafaz qad. Pakon karena bahawa sunyakat itu bagi tahqiq. Falaisat bi ajnabiyah, maka tidak ada yang yakat itu dengan lafaz yang ajnabiyah. Lafaz yang lain daripada akad. Mesti terkedi mana? Tak selangi dengan lafaz qad. Dikelezi baik. Bi'atu kaza bi kaza, aku jual akan ini akan engkau dengan harga sedemikian. Isu oleh pembeli, qad qabiltu dza bi kaza, sungguh telah aku terima akan ini dengan harga sedemikian. Ya kan? Yang kibar hanapu menyokat. Pakan karena kad untuk takok. Berarti hana di wa yuktafar lafai wallah, dan dimaafkan akan lafai wallah. Ya, menanti dimaafkan lafai wallah ishtarai itu. Tak kena benar. Aku jual akan engkau akan ini dengan harga sedemikian. Disebut wallah ishtaraitu, demi Allah aku beli. Amunan. Ya, berarti hanapu cik. Hanapu gemaafkan ke hanapu, gemaafkan. Waqtalafat dan khilafiyah para ulama. 4. Fil fasli pada pisah, pada berselang, dengan pu berselang dengan ana. 4. Pada ana qabiltu. Faqila yuktafar, maka dikatakan orang dimaafkan. Waqila la, dikatakan orang tidak dimaafkan. Bak masalah tamah ana. Kalau pula barangnya kekah dengan harga sekian, yakin ana qabiltu, bermula aku itu telah aku beli. Long kalong blow yang bahasa Aceh lagi ai tamah. Hamuno punya bahasa Aceh ke muno? Kalong pula barangnya kekah dengan harga sekian. Esa le urang. Long kalung blow. Itamah ana yang kiban. Menurut sabah pendapat hana pemaah. Menurut sabah pendapat tu kepemaah. Berarti makna jipu. Setiap lafaz yang hana dikandung akad, hana ditambung, hana dikendaki oleh akad, dan hana je kepada kemaslahatan akad, maka nyobek diselangi bak ijab dan kabul. Kau yang hana berkaitan dengan akad nyobek pakai bak ijab dan kabul. Dibancit langsung ju lafaz ijab kemudian kabul. Bek diselangi oleh lafaz yang lain yang hana bersangkutan dengan akad, yang hana menyangkut dengan kemaslahatan akad. Kan? Kaji wallahu alam sawab.